Okey, baiklah pelajar-pelajar, sekarang ni kita berada di soalan kebarangkalian. Soalan ni merupakan soalan SPM tahun 2005. Diberi kepada kita ni soalan, saya dah ringkaskanlah. Dia bagi satu data. Data ni menunjukkan bilangan iaitu peserta dalam satu acara ataupun program Hari Keluarga. Mana dua bahagian iaitu lelaki dibahagikan kepada dua, dewasa dan juga kanak-kanak. Dalam ni termasuklah lelaki dan perempuan. So, secara umumnya seperti ini, daerah P. Ada dua daerah yang terlibat. Daerah P, dewasa 12 orang, kanak-kanak 10 orang. Daerah Q, 13 dewasa dan 25 kanak-kanak. Kalau kita totalkan jumlahnya menjadi 60 peserta. Dan dalam soalan ni dia minta kepada kita, dia bagi tahu seorang peserta dipilih secara rawak, cari kebarangkalian seorang peserta dewasa daripada daerah P dipilih. Jadi soalan ni adalah soalan objektif. Kita jangan gunakan masa yang terlalu lama kerana dalam soalan objektif ni, kalau boleh kita cepat kerana masa amat-amat terhad. Satu soalan ni kalau boleh kita bahagikan kepada 1.5 minit hingga 2 minit sahaja. Jangan lebih daripada tu. Kalau tak boleh jawab, skip. Jawab soalan lain dulu. Jawab soalan lain dulu. Okey, untuk soalan, kalau kamu jumpa soalan ada perkataan kebarangkalian, okey, jumpa sahaja perkataan kebarangkalian. Jangan baca banyak-banyak baru kamu nak conteng. Jumpa sahaja perkataan kebarangkalian, kita dah tahu soalan ni di bawah tajuk kebarangkalian. Terus kamu tulis macam ni. P kurungan N S. Terus tulis seperti itu. Lepas tu, seorang peserta dewasa. Kita lihat misi pencarian kita ataupun matlamat dalam soalan ni, nak cari peserta dewasa. Cukup. Peserta dewasa daripada daerah P. Ini matlamat kita, ini tujuan kita. Peserta dewasa daripada daerah P. Ayat ni, misi kita ni panjang sangat. Kita wakilkan kepada satu huruf sahaja, D. Dewasa. Okey, dan huruf ni kita masukkan dalam ni. Lalu cara nak baca dia, kebarangkalian seorang peserta dewasa daripada daerah P sama dengan bilangan. Bilangan D ni apa? D adalah peserta dewasa daerah P. Peserta dewasa iaitu 12. Kita terus masukkan 12 bahagi NS ni maksudnya bilangan semua. Tadi saya dah bagi tahu kalau kita totalkan semua sekali ni kita dapat 60 peserta. NS adalah bilangan semua. Kita tekan ke kalkulator kita. Tekanlah. Kadang-kadang kita takut-takut kita confuse lah. 12 bahagi 60 tekan sama dengan, dia keluar 0.2. Jawapan untuk kebarangkalian ni dia pecahan. Jadi kita tekan shift, tekan ABC ni. So dia keluar 1/5. Iaitu dia mudahkan sifir berapa? Sifir 12. 12 bagi 12 1, 60 bagi 12 sama dengan 5. So terus dapat jawapan dia. Tak sampai 2 minit kita dah boleh jawab soalan seperti ini. Mudah-mudahan kita, maklumat yang kita dapat, kita belajar dan kita fahamkan agar ia membantu dalam peperiksaan kita nanti.